Pegawai polis wanita perlu mengambil peluang berkhidmat dengan pasukan pengaman Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB dalam misi antarabangsa. Ini memandangkan PDRM sentiasa menggalakkan pelibatan pegawai wanitanya menyertai misi PBB. Jelas pengarah Jabatan Sumber Strategik dan Teknologi Bukit Aman, STAT, Datuk Sri Akril Sani Abdullah Sani, PDRM yang sebelum ini menghantar pegawai wanitanya berkhidmat di Timor Leste, berharap lebih ramai pegawai polis wanita terpilih untuk berkhidmat dalam misi pengaman PBB. It's just a matter of whether you want to apply or not. And this is something that we cannot force. It is something that has got to be done voluntarily by the participants. And of course, as I said earlier, perhaps the major obstacles will be, of course, socials and family, what you call it, commitments. Tempoh perkhidmatan antara 6 bulan hingga setahun menjadi halangan utama pegawai kanan wanita berkhidmat dalam misi PBB kerana komitmen keluarga. Datuk Seri Akril Sani menyatakannya selepas majlis penutup kursus pembangunan kepimpinan pegawai kanan polis wanita di Maktab PDRM Ceras. Kursus seminggu dengan kerjasama PBB itu disertai 44 pegawai kanan polis wanita dari 22 negara yang sebelum ini diadakan di Addis Ababa, Sudan.